طيب بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرة ثانية نحن في موضوع النحو اسم زمان واسم مكان طيب إذا اسم زمان هناك التعريف اسم الزمان يعني اسم مشتق للدلالة على زمان وقوع الفعل هذا اسم الزمان مثل كلمة موعد مولد وإلى آخر إذا كلمة مثلا كلمة موعد صلاة الْعَصْرِ يعني إيه؟ كان مولد الرسول هذا إيه زمان ل- إيه زمان ل- ولادة الرسول صلى الله عليه وسلم طيب إذا هناك تعريف اسم زمان وكذلك اسم مكان اسم مكان ما معنى اسم مكان؟ يعني اسم مشتق للدلالة على مكان وقوع الفعل. Keizan okay, isim makan wa isim zaman ...ya'ni nafsul kalimah. Nafsul kalimah atau nafsul wazan. Illa ia faqad al-farqu fil ma'na. Izan isim zaman wa isim makan wa nafsul kalimah. Nafsul kalimah yakni perkataan yang sama. Wazan yang sama, bentuknya sama. Uh, illa cuma berbeza fi al-ma'na faqad. Eh? Izan. Mana isim zaman? Gunakan isim zaman. Isim mustaqun li dilalati ala zamanil fa'li. Okey. Iaitu satu perkataan yang merujuk kepada makna masa. Masa berlakunya perbuatan tersebut. Okey. Bagaimana eh? dia bermula daripada fa'il? Bermula daripada fa'il. Okey. Nanti saya beri contoh. Ya. Yeah. Ha. contoh ialah gharaba. Mana gharaba? tenggelam. Uh, gharabah, uh, gha, tenggelam. Okey. Uh, tenggelam. Dan isim zaman kepada gharabah ialah maghrib. Maghrib. Uh, kita biasa dengar kan maghrib. Gharabah mungkin jarang dengar. Eh, uh, tapi kalau maghrib, uh, semua orang tahu. Ma, mana maghrib? Kalimah maghrib, mim, rin, ra, ba. Kalimah maghrib, Bermakna isim zaman. Bila isim zaman, maksud dia apa dia? Isim mustaqun, satu perkataan yang terhasil daripada fi'il tiga huruf. Lidila lati ala zamani wuku il fi'li. Memberi makna masa berlakunya perbuatan itu. Gharabah tenggelam. Masa tenggelam, ah tu dia. Maghrib. Tidak apa maghrib? Masa atau waktu tenggelam. Tenggelam apa? Tenggelam matahari. Gharaba tu maknanya tenggelam matahari. Izan, maghrib isim zaman. Maksudnya isim zaman? Kata nama merujuk kepada masa berlakunya perbuatan itu. Okey. Ya? Yeah. Jadi, maghrib. Masa atau waktu matahari tenggelam. perbuatannya tenggelam. Okey. Ya? Yeah. mungkin maghrib ataupun apa kata apa namanya Allah SWT. Uh, kata isim zaman mungkin jarang-jarang ataupun tak sebanyak isim makan. Kita tengok contoh isim makan. Tak. Isim makan sama macam isim zaman iaitu isim mustaqan. Ha, uh, li dilalati 'ala ma 'ana makna makanil fi'li, tempat berlakunya perbuatan. Uh, paling mudah contohnya ialah masjid. Kalimah masjid, mim sin jendal semua orang tahu. Tapi apa perkataan asal dia? Sajadah. Sajadah bermakna eh sujud. Eh sajadah sujud. Okey, perbuatannya sujudlah. Masjid eh masjid masjid ni ya, ni isim makan. Kata nama tempat. Tempat apa? Tempat berlakunya perbuatan sujud. Kat mana orang sujud? Ha, kita sujud kat mana? Tempat kita sujud itu dia panggil masjid. Ah ha, okey. Jadi, masjid, yang kita dah sebut masjid, masjid cakap Melayu tu, itu ialah isim makan. Kata nama tempat. Tempat apa? Tempat sujud. Ha, jadi, masjid asal mana dia ialah tempat sujud. Bukan bangunan. Masjid merujuk kepada tempat sujud. Atau lebih detail lagi, tempat dilakukan perbuatan sujud. Ha, Okey. Okey, contoh yang seterusnya okey, nah ha, misal fi fil kitab wana fil muzakirah majlis. Ha, semua orang tahu majlis. Majlis keramaian, majlis majlis ha, itu majlis. Bahasa Arab majlis ni asal dia menjalasa. Perbuatan dia jalasa. Mak mana jalasa? Jalasa mana duduk. Idan majlis is majlis yang isi makan. Idan mak mana majlis? Tempat duduk tempat orang duduk. Ha, sebab tu kalau buat majlis kena susun kerusi. Tak boleh berdiri. Ha? majlis ialah tempat berlakunya perbuatan duduk-duduk tu. Duduk-duduk-duduk Orang ramai-ramai tu. Itu atau majlis. asal dia. Asalnya ya. Okey. Ha, kata manzil. Mana manzil? Rumah. kita sebut cuma rumah lah. Ya? Okey. Manzil ha, daripada, daripada Nazalah. Nazalah mana Nazalah? Uh, turun. Turun. Tempat turun, itu dipanggil manzil. Tempat turun ialah manzil. Uh, dan manzil, tempat turun. Tempat berlakunya perbuatan nazala Taib. Lagi apa contoh? Masalah, eh, kita ada kataba. Semua orang tahu kataba mana kataba? Menulis. Kataba menulis. Taip. Tempat menulis kita panggil apa? maktabun maktabun ya maktabun okey kita tahu maktabun meja betul tapi asalnya maktabun tu daripada kataba kataba fiilnya maktabun isim uh, uh, isim isim makan Jadi, apa maksud maktabun isim makan tempat berlakunya atau tempat dilakukan perbuatan menulis maka maktabun meja ini memang ini meja dibuat khas untuk apa tempat Menulis. Ha, jadi, maktabun tu bukan meja. Maktabun ialah tempat menulis. Cuma lazimnya, tempat menulis itu orang menulis kat mana? Ha? Mestilah menulis kat meja, kan? Ha, maka, kita kata maktabun itu meja. Sedangkan, maktabun itu ialah, maktabun adalah, dari segi asal perkataannya, ialah kita panggil tadi isim makan. Isim makan. Makan. Kata nama merujuk kepada tempat berlakunya perbuatan tersebut. Kalau perbuatan kataba, isim makan berarti tempat berlakunya perbuatan menulis. Maktabun. Belajar. Semua orang tahu belajar apa dia? Darasa. Belajar. Kan? Ha. Tempat belajar dia panggil apa? Madra. Madrasun. Madrasun tempat belajar. Cuma kita tambah madrasatun tu nak jadikan dia mu'annas. Kan? jadi madrasun, madrasatun sama je. Perkataan sama. Yang ni kata apa? Tak ada tetaknis. Yang ni ada tetaknis. Tapi madrasun. Madrasatun. Itu isim apa? Isim makan. Merujuk kepada tempat berlakunya perbuatan darasa. Haa kan? Okey. Jadi itu indahnya bahasa Arab. Dan lebih indah lagi kalau kita tahu ilmu sarafnya menguasai ilmu saraf kita akan dapat membina banyak perkataan daripada satu perkataan ah ha, okey semua orang tahu sekarang ada sebut apa kalau restoran sebut apa sekarang ni restoran ah ha, cuba sebut siapa boleh sebut sikit restoran apa dalam bahasa hmm restoran kantin kantin apa Ya, yeah, matam. Kuat sikit siapa tadi? Apa? Amal ke apa? Ah, ha, matam ya. Yeah? Okey, restoran matam. Betul lah. Ha? restoran matam. Okey. Matam tu datang daripada kataan apa? Ta'ama, ta'am. Ta'am maknanya makanan, makanlah. Ta'ama makan. Tempat makan itu matam. Nah, jadi matam yang sebut kantin ke restoran itu maknanya tempat makan tempat perbuatan to'ama. jadi terlalu banyak perkataan dalam bahasa Arab. Ya. dia ber, berpunca macam ni je. Punca apa dia? Dapat tiga huruf tadi kan. To'ama makan. Ah, Mata'am tempat makan. Ya. Yeah? Ha, sajadah sujud. Tempat sujud masjid. Dia jadi perkataan masjid. Kan? Ha, okay. Ya. Yeah? Banyak-banyak. Terlalu banyak. Ya. Yeah? Okay. Jadi kita tahu ta'amah, kita tahu ta'amah makan, kita tahu ta'amah apa dia? Apa namanya? Mata'am, restoran tapi kita tak tahu apa kaitan di antara ta'amah dengan mata'am. Sedangkan ta'amah dengan mata'am berasal dari perkataan yang sama, kata dasar yang sama iaitu ta'in min makna makan. Ya ini makna pertelah makan, yang ini maknanya tempat makan. Ya. yang lain pula perkataan apa dia? Makanan, yang lain pula perkataan apa? Orang yang makan, begitulah seterusnya. Eh? Yeah. okay. contoh macam kata bah lah. Kalau kata bah, kita tahulah kata bah tu menulis. Kita beri maktabun, kita tahu maktabun ialah meja. Tapi apa kaitan meja dengan menulis? menulis perbuatan. Meja kata nama tempat. Iaitu tempat perbuatan menulis. orang yang menulis, katibun, katibun, kerani katibun tu dalam bahasa Arab kerani. Bahasa kita sebut kerani. Tapi apa kaitan kerani dengan menulis? Sebenarnya dia satu perkataan. Kataba menulis. Katibun kerani. Iaitu orang yang menulis. Kita panggil isim fa'il. itu ha, kita belajar dalam minggu yang lepas. Ya? Ha, okay. So kita ada perkataan. Dah ada tiga. Kataba fa'il madi. Menulis. Katibun kerani. Iaitu penulis. Orang yang menulis. Isim fa'il. Maktabun. Kata nama tempat. Iaitu isim makan. Kepada kataba. Kita ada satu lagi. Maktub. Kita tuliskan. dalam bahasa Melayu pun ada. Ini telah termaktub. Apa maksud termaktub? Telah tertulis. Ia ini kata nama isim maf'ol. Benda yang ditulis atau perkara yang ditulis. Yang menulis tu orangnya itu katibun isim fa'il. Benda yang ditulis itu maktubun isim maf'ol. Benda yang ditulis. Ya? Aa, tempat dia menulis itu ialah Maktabun Okey Alat yang digunakan untuk menulis Ah Ini nanti kita akan belajar pada minggu yang terakhir Iaitu isim alah Kata nama alat, bendanya aa, Jadi benda yang ditulis itu Atau benda yang digunakan untuk menulis itu kita panggil isim alah Isim alat lah Yang merujuk kepada peralatan yang digunakan untuk melakukan perbuatan tersebut Okey ya. Yeah. Ha, okay, nanti kita jumpa pada minggu yang akan datang. Jadi pusing-pusing ke mana pun, dia berasal dari perkataan yang sama. Ya? Okay. Okay, time. Jadi, balik kepada tajuk kita. Isim zaman merujuk kepada masa berlakunya perbuatan. Ha, contoh yang masyur adalah maghrib. Nah, itu kita faham dalam bahasa Arab. Eh? Maghrib. Dalam bahasa Melayu juga maghrib. Jadi maghrib ni ada ada dua makna utama lah. Satu maghrib merujuk kepada waktu. Eh, waktu tenggelamnya matahari. waktu petang tu lah. Waktu maghrib. Dan maghrib juga merujuk kepada tempat. sebab isim zaman, isim makan dia sama. Tak ada beza. Ya? jadi tergantung kepada kita saja nak maksudkan itu isim zaman atau isim makan. Jadi maghrib satu lagi ialah merujuk kepada tempat. Tempat tenggelam. Tempat tenggelam matahari di mana? Timur ke barat? Barat. Kan? Matahari tenggelam di barat. Jadi, dalam bahasa Arab, barat itu ialah maghrib. Aa, kita kata baratlah. Orang putih kata west, kan? Aa, west. Okeylah, west ke barat ke itu bahasa kita. Bahasa Arab, maghrib. Mana maghrib? Tempat tenggelam matahari. Aa, maghrib juga, waktu tenggelam matahari. Okey. Ya? Yeah? Ya? Taib. ini adalah isim zaman wa isim makan. Ha, cuma cara nak buat macam mana? Apa sirah dia? Apa wazan dia? Ha, kaifa. Ya, Al-wazan au. Ha, eh? kaifa yustaqu isim zaman wa isim makan min al-fa'li sulasi. Okay, macam mana kita nak buat? Fa'il ada tiga huruf. Kataba, jalasa, sajada, gharaba. Macam, macam mana nak buat? Okey, tengok betul-betul bagaimana kita nak membina. Isim zaman atau isim makan min al fa'l thulasi. Okey. Baik. Idan awalan al fa'l thulasi as sahih maksurul ain fil mudhari. Ini tarikh dia agak detail sikit lah ya. Kadang-kadang menyusahkan. Tak apalah ya. Uh, Okey. Kita tengok fil mudhari dia panggil maksurul ain. Huruf keduanya. Huruf ain tu maksudnya huruf kedua. Kenapa dia panggil huruf kedua tu huruf ain? Mengambil eh, skala fa, Fa huruf pertama. Ain huruf kedua. Lam huruf ketiga. Izan fa itu adalah huruf pertama. Maka kita sebut huruf awal atau huruf fa. Sama lah tu. Fa'ul fa'li dengan ainul fa'li wal lamul fa'li. Itu merujuk kepada huruf fa, ain dan lam. Bila sebut lamul fa'li, itu mana huruf ketiga. Ainul fa'li, huruf kedua. Fa'ul fa'li, huruf pertama. Ha. dari mana kita tahu fa ni huruf pertama? Perkataan fa, ain, lam, fa'il. Okey, ya. Ha. jadi, mewakili huruf pertama ialah fa. Ha. di sini kita kata, bab kita jumpa di sini. Fa'il suhaih maksurul ain. Berbaris bawah huruf ainnya. Maksudnya, huruf ke dua. Ha. Jadi fa'il sahih maksurul ain fil mudhari. Ha. kalau fi'il mudhari'nya huruf keduanya, huruf kedua tu huruf tengah tu lah. Di tiga huruf kan. Ha. tiga huruf, huruf tengah pun boleh, huruf kedua pun boleh, huruf ain pun boleh. Sama mana? Ya. Ha. Jadi kalaulah huruf keduanya berbaris bawah ketika fi'il mudhari' ya'tiyan minhu biwazni maf'il. Okey kalau fi'il mudhari'nya baris bawah huruf kedua contohnya jalasa yajlisu yajlisu yajlili Yajli. li. Okey. Ah ha, daripada jin lam sin fi'il mudhari' dia yajlisu. Kalau yajlisu wazan dia maf'ilu. Ha, ah tak jalasa yajlisu majlisun. Nah okey ya. Uh. Okey, boleh tengok ada contoh tak sini? Ha, okay. contohnya jalasa ya jalisu li majlisun. Gharasa ya ghrisu maghrisun. Raja'a yarji'u marji'un. Uh, marji'un, rujukan, rujuk eh tempat rujuk. Raja'a balik. Eh uh, yarji'u fi'il mudhari' dia. Marji'un tempat balik, tempat rujuk lah. Nah, uh, okey. Okey. Boleh ingat ya? Yeah? Okey, kita tengok pula yang kedua. Al-fi'lu sahih maftuh au madmun. Fi'il yang sahih bermaksud tiga huruf juga, tapi huruf keduanya, huruf ain yang tadi ataupun huruf tengah fi'il mudhari'nya itu berbaris maftuh au madmun, baris depan atau baris atas, ya. Yeah? Okey. Maka isim zaman atau isim makanya ala wazni maf'alun wazni maf'alun. Ah, pemandangan maf'alun tempat atau masa perbuatan itu. Ah, beza lah, tadi ada maf'ilun contoh majlisun. Di sini kita ada maf'alun contohnya mal'abun. Ah, manam mal'abun tempat bermain. Kita ada la'iba, la'iba bermain. Fa'il motoratnya, yal'abu. A'abu. Yal'abu. Maka, kita baca. Fa'il apa isim? Isim apa ialah. Ialah. Uh, isim apa zamannya? Mal'a. Bukan mal'ibun. Mal'abun. Ya. Yeah? Uh, Okey. Boleh, ya? Yeah? Okey. Da'khala yad'khulu. Uh, Okey. kho berbaris depan. Uh, kita tak boleh baca. Ma'ad'khulun. Kita baca. Ma'ad'khulun. Dia ada dua saja pilihan. Sama ada tawazan maf'ilun atau maf'alun. Jadi kalau yang baris depan, huruf ainnya, contohnya contoh adalah ya, uh, kita baca madakhalun. Kita ada yakhruju, makharajun. Uh, makhras semua orang tahu kan, pernah dengar. Ini makhras huruf alif, madakhal huruf me, uh, mim, madakhal huruf apa khaw. Makhras tu mana makhras? Makhraj ni bukan ilmu tajwid. Bila sebut makhraj je, ah, ni tajwid lah. Kan? Bukan. Makhraj ialah makna dia tempat keluar. Kharaja keluar. Makhraj isim makan. Tempat keluar. Habis, apa kaitan dengan ilmu tajwid? Ah, ilmu tajwid menggunakan istilah makhraj iaitu merujuk kepada Tempat keluarnya sesuatu bunyi. Sebab tu kita kata, okay, Makhraj huruf, apa namanya, ain. Khalkiyah. Kerana dia keluar, dia khalkum. Makhraj huruf mim. Di huruf bibir. Makhraj dia bibir. Maknanya tempat keluar. Tempat keluar bunyinya di bibir. Itu maksud makhraj. Jadi kita fahamlah sekarang ni bila sebut makhraj. Makhraj, makhraj dalam tajwid. Itu merujuk kepada tempat keluarnya bunyi huruf-huruf ah, yang kita pelajari itu. Ya. Ah, okay. Jadi, kharaja <tik> ya kharuju ma kharajun. Dakhala ya dhulu ma dhalun. La'iba ya la'abu ma Okey. Ya. Yeah? Ha. Ah. Jadi, contoh sini, al-mal'ab. Ya. Yeah? Ah. Okey, ada wazan ma dhal. Ya. Yeah? Ha. Ah. Okey, Taip. Okey, tadi saya sebut contoh sajadah. Sajadah apa fi'al mudaratnya? Sajadah yas judu. Sajadah yas judu. Jadi, fi'al uh, uh, isim makannya apa? Kalau ikut kaedah tadi, macam khurajah lah. Ya? Yeah? Uh, kalau ikut kaedah, macam khurajah dah khala. Dah khala yad khulu. Sajadah yas judu. Dengar betul-betul? Sajadah yas judu. Dah khala yad yakhruju. Tapi kalau disebut dakhala, dakhala yadkhulu madkhalun. Kharaja yakhruju makhrajun. Sajada yasjudu masjadun. Ha, itu asal. Ya. Betul kan? Ha, tapi kita tak baca masjadun. Kaedah memang kaedah dia. Kalau ikut kaedah. Kharaja yakhruju makhrajun. Sajada yasjudu masjadun. Nah, ha, itu ikut kaedah. Tetapi ada perkataan-perkataan tertentu, dia terkecuali daripada kaedah. Maknanya kaedah tu umum. Tapi ada perkataan yang terkecuali. Antaranya, sajada yasjudu masjidun. Ha, tidak dibaca masjidun. Kenapa? Ini terkecuali daripada kaedah. Ha, biasalah dalam banyak perkara, kan? Ha, boleh, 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 boleh. Ada satu, tak boleh. Ha, ha, itu biasa. Ya? Ha, jadi, dalam kaedah betul, kalau sajadah, yes, judu, ha, kalau ikut kaedah umumnya, ialah masjidun. Tetapi, perkataan sajadah, yes, judu, masjidun, ini isim makan, isim zamannya, terkecuali daripada kaedah umum. Maka, yang betulnya, sajadah, yes, judu, masjidun. mas masjidun. Ha, yang betul sajadah yasjudu masjidun. Ha, itu yang betul. Tidak ada masjidun. Kenapa? Kerana memang telah dilahirkan sajadah yasjudu masjidun. Dia tidak ikut kaedah. Ya? Ha, okay. Ha, jadi dalam bab ni kita panggil dia simai. Maksud simai, kita terima begitu daripada nenek moyang dahulu. Maka begitulah kita tuturkan pada hari ini. Oh, kaedah ada kaedah kata apa kaedah kata kalau kharaja yakhruju makhrajun itu kaedah tapi mak ayah nenek moyang dulu lagi dah lama dah sebut masjidun jangan kita pandai-pandai ubah tahu tak ah itu kaedah dalam bahasa Arab dia lain sikit dengan orang Melayu orang Melayu dulu lagu dulu zaman tahun 60-an kisah dan tauladan tauladan tahun Taul 60-an dulu Masuk tahun 80-an, dia kata salah tu. Yang betul, teladan. Ha, ini ilmu karut. Ya? Ha. Jadi, yang betul apa? Tauladan ke teladan? Yang betul ialah tauladan. Ha. Sebab dulu sebut tauladan, semua orang dulu kata betul. Tiba-tiba orang sekarang kata tak betul. Ya? Ha. Jadi, yang betul ialah tauladan. Kenapa? Itu lebih dahulu telah digunakan. Dah terbukti dia adalah benar. Ya? Ha, nak buat perkataan baru teladan silakan. Tapi tak boleh kata yang dulu tu salah. Ya? Ha, jangan menyalahkan nenek moyang kita. Kenapa? Kerana bahasa kita hari ini tutur adalah bahasa yang kita dengar daripada mak ayah kita. Betul? Kita belajar bahasa Melayu ni sebab apa kita jadi cakap Melayu? Kenapa kita tak cakap Rusia? Kenapa tak cakap bahasa Mongolia? Sebab mak ayah kita orang Melayu. Jadi kita terima bahasa Melayu daripada mak ayah kita. Mak ayah kita pula kenapa cakap Melayu? Sebab mak ayah dia pun cakap Melayu. Jadi mak ayah dulu-dulu lagi, takkan kita hari ni terima daripada mak kita, kita kata mak salah. Kita pula betul. Ya? Ha, tak boleh. ya. Okay. Jadi, bahasa ini ada kalanya kita ikut kaedah, konsep dia. Tetapi jika perkataan itu tidak mengikut kaedah, kita tetap terima dia sebagai benar. ya. Kerana bahasa adalah perkara yang diwarisi daripada generasi yang terdahulu. Ya. Ha, okay. Tak. Dan ada perkataan yang dia panggil pada tadi? Tidak mengikuti kaedah. Ya. Ha, dan dia adalah betul. Tak. Okay. Ha, itu yang kedua lah. Tak. Uh, kerenah yang kedua pula dalam membuat fa'al apa uh, isim makan isim zaman ini iaitu fa'al mu'tal. Ah ha, uh, okey mu'tal seringkali mendatangkan masalah kepada kita masalahnya apa? kerana kita kadang-kadang sukar untuk faham dia ada apa? ada karenah-karenahnya tersendiri, ada ahwalnya, ada keadaan-keadaannya ditukar huruflah, dibuang huruflah ya, digantilah, dicantum dan berbagai-bagailah ya. Apa makna fail mu'tal? Fail yang ada huruf enlah. Fail ada tiga huruf. Tak perlu ketiga-tiga, cukup satu saja ada huruf enlah. Uh, dah sudah menjadikan apa? Fi'al itu ada sikit kacau lah. Ya? Bukan dia kacau, kita yang kacau. Ha, jadi, fi'al tiga huruf ada huruf Allah. Huruf Allah apa dia? Huruf Alif, atau Waw, atau Ya. Inilah tiga huruf. Dia panggil huruf Allah. Fi'al bila mana ada salah satu daripada tiga huruf ini, maka fi'al tersebut dipanggil fi'al mu'tal. Ha, okay. Fi'al mu'tal pula ada banyak jenis. Ha, jenis pertama dia panggil al-misal. Apa makna fa'il misal? Iaitu fa'il mu'tal yang ada huruf illah. Huruf illahnya duduk di perkataan uh, huruf di huruf yang pertama. Huruf fa'nya huruf uh, yang pertama. Ha, masalan wa ada. Wa ada. Eh? Okey. Ada huruf waw kan? Ha, itu fa'il mu'tal. Jenis apa? Jenis misal. Maksud jenis misal? Huruf illah duduk di huruf yang pertama. Ada fi'al, huruf elahnya yang kedua. Contohnya, qala, nama. Itu fi'al yang huruf elahnya yang kedua. Fi'al mu'tal juga, tapi jenis yang kedua. Ha, dan nanti kita jumpa jenis yang ketiga dan yang keempat dan yang kelima. Okey. Jadi bagaimana nak buat isim makan, isim, isim uh, zaman ha, daripada perkataan seperti wa'ada. Ha, tengok contoh di sini. Isim makan ya ialah, ialah seperti wazan biasa tadi iaitu maf'ilun. Ha, maf'ilun Wa'ada ada mau'idun. Senang aja. Wa'ada ada mau'idun. Tak ada masalah. Ya. Ah ha, okey. Waqafa mauqifun. Waqa'a mauqi'un. Perkataan-perkataan ini adalah dekat dengan kita. Mau'idun janji. Mau janji masa janji eh tempat berjanji ya a walada walada apa dia beranaklah lahir tempat lahir maulidun zaman atau waktu lahir maulidun tu yang disebut maulud tu bukan maulud maulid maulidur rasul sallallahu alaihi wasallam dulu disebut maulud kurang tepatlah ya Ha, dalam istilah bahasa Arab yang paling tepat merujuk kepada tarikh lahir ataupun macam kita sebut apa dia? Memperingati hari kelahiran baginda Nabi SAW. Maka waktu lahir itu kita panggil maulidun. Ha, daripada walada maulidun. Kita jumpa di sini wa'ada maulidun. Waqafa maulidun. Waqa'a maulidun. Walada maulidun ada maulid ah okey ya itu isim zaman wa isim makan taib uh, yang kedua fi'il apa nama tadi fi'il eh mu'tal yang kedua dipanggil fi'il ajwaf ajwaf maksudnya fi'il tiga huruf Huruf keduanya huruf ilah. Ha, Qala lah. Qala nama ba'a. Ha, itu yang biasa kita jumpa. Qala nama eh baa itu fi'il ajwaf istilah ataupun fi'il naqis ha, fi'il mu'tal jenis yang ketiga ialah fi'il naqis okey agak-agaknya apa fi'il naqis iaitu fi'il yang huruf illahnya ialah huruf yang ketiga. Contohnya Roma. Ha, Roma. Da'a. Da'a. Berdoa. Da'a. Berdoa. Ya. Itu kita panggil kategori fi'il mu'tal naqis. Iaitu huruf ketiganya huruf illah. Taib. Bagaimana nak buat isim makan dengan isim zaman? Ah, ha, kata kita kita ya'ti ala wazni maf'alun. Ah, ha, okey. Maf'alun. Okey, maf'alun. Samalah macam makhrajun tadi. Okey, cuba tengok. Roma. Roma. Pemotoran dia Yermi. Okey, Roma ni kalau kita kata lempar lah. Ataupun tujukan kita punya panah. Kalau kita memanah. Kita panah, tarik panah. Lepaskan panah itu kita panggil Roma. Melempar lah. Atau kalau ambil batu, baling kat orang. Itu pun samalah Roma. Okey, Roma ialah melempar. Membaling. Menyepak pun ia juga. Okey eh uh, yermi fail mudaraknya isim makan atau isim zamannya ialah marma. Tahu tak apa marma ni dalam bahasa Arab? Yang kita terjemahkan ke dalam bahasa Melayu. Ah uh, sebenarnya senang bahasa Arab ni. Siapa kata susah? Kita main bola tahu hari-hari kan skor gol. Marma apa dia? Tempat apa? Tempat yang ditujukan. Ah uh, apa dia? Apa apa apa? Muhammad, apa? Apa tu, apa makna marma? Gawang, tempat yang ditujukan balingan bola kan. Ha, kita panggil apa pintu gol lah kan gol lah ya. Eh? Ha, pintu gol tu tiang gol tu bukan bukan tiang dia dia punya apa? Gawang lah. Ha, kalau bola sepak, kalau bola baling, marma dia apa? Ha, gawang lah. Kalau basketbol, atas tu lah kan yang apa? Yang berjaring atas tu lah. Ha, kalau memanah, tu yang apa kalau main dart tahu main dart main dart main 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 baling apa baling-baling baling jarum tu tempat yang kita tempat lekatnya apa tempat lekatnya apa namanya apa yang kita panggil dart ni dia punya apa point ke apa benda tu ya dia tu dia ada bulat tengah tu 10 markah tepi sikit 9 lengkung-lengkung kan panah pun kita juga bila tarik panah kalau tengok sukan olimpik tu dia nak tuju kat mana yang dia tuju itu kita panggil marma apa benda marma tempat ditujunya apa tempat berlakunya lemparan atau maknanya tujuan buat apa apa kita kata apa panah tu kalau panah panah lah. Eh? itu kita panggil marma maknanya apa isim makan tempat kepada perbuatan rama kita memanah itu rama tempat memanah itu kita panggil tempat tuju tu kita panggil marma ha, jadi kalau bola sepak marma ni maknanya apa namanya gawang gol lah eh? ha, okey tadi kita jumpa laibah kan Line ball apa dia? Main. Tempat main tu padang bola tu, stadium ke apa ke, arah tu semuanya apa? Kot takraw ke, apa, meja pingpong ke, itu semuanya apa? Malab. Malabun. Tempat bermain. Tak kira lah padang bola ke, padang depan rumah ke. Ya? Ha, tak ada fikir-fikir dah. Ya, itu semua adalah tempat bermain. Galanggang ha, gelanggang takraw ke, gelanggang bola tampar ke, badminton ke pingpong ke tenis ke bola sepak ke apa semua tu adalah malam. Ha, okey, ya. Yeah. Okey, jadi kita ada uh, Rama, Yarmi, Marma, Sa'a. Sa'a ni Sa'i lah. kita cakap Sa'i lah. Sa'i tu mengambil kata kata dasar apa dia? Kata nama pelaku. Sa'i. Orang yang berlari-lari anak. Kan? Sa'a tu berlari anak Mas'a, tempat tempat apa? Tempat sa'i. kalau kita sa'i dalam ibadah haji, tak ada tempat lain lah di Mekah sana lah. ya? Yeah? Tapi kalau kita di sini, ada juga lah tempat sa'i tu. Masa aa, tu track apa? Track jogging tu. Track jogging gitu tu. Kalau di Kipsas, ini, ini pernah masuk Kipsas tak ada belakang sebelum? Ke belum lagi? Pernah masuk dah Kipsas? Pernah duduk di selama? Ada yang pernah duduk? Belum lagi. Allah sedihnya. Balik awalan nanti. Ha, baliklah Kipsah. Di Kipsah kita ada Mas'a. Track tempat jogging. Ha, keliling padang, sana lalu bawah pokok kelapa. ya. Eh? Ha, Seronok ya. Eh? Ha, itu pelajar-pelajar kalau petang-petang atau pagi-pagi ramai yang jogging keliling. Tu. Ha, tempat jogging itu kita panggil Mas'a. Ha, tapi itu bukan tempat sa'i. Sa'i ibadat itu Mas'a satu saja. Nur kat Mekah itu jangan buat tempat lain. Kan nanti ustaz kata apa? Oh dulu ustaz kata ni adalah tempat sa'i. Kita orang sa'i kat sini lah. Eh jangan. Ya ah uh, sa'i tu maknanya dia berlari-lari anak. Jadi jogging tu kira sa'i lah ya. Uh, jadi boleh kata masalah tempat jogging atau tempat berlari-lari anak tapi dalam fiqah masalah ni merujuk kepada uh, tempat sa'i yang ada di Masjidil Haram ya. Okey. Ah uh, okey tu fi'il yang tiga huruf, huruf ketiganya huruf illah. Okey. Ah uh, satu lagi ialah fi'il yang huruf tengahnya huruf illah. Ah uh, contohnya qala. Aa, jadi dalam apa isim maknanya dipanggil maqwalun ha, qala maqwal agak agak apa agak pelak sikitlah kita menyebutnya jarang jarang kita jumpalah ya okey maqwal maqwal okey jadi aa, sama saja bunyi belakanglah hurufnya berbunyi ya wownya. nya ya. okey begitu ya okey taip ah mulahazah katanya Tada'u al-Arab ta' ta'nis ala ismil makan. Fayuqalu mazra'atun. Jadi, uh, tadi kita boleh kata tadi kan. Saya kata apa? Darasa madrasun. Tapi, Arab biasa juga tambah te marbutah. Jadi, madrasun jadi madrasatun. Uh, Zara'ah. Zara ah maknanya bertanam. Bertanam lah. Bercucuk tanam. Mazra'atun. Tempat bercucuk tanam. Ladang lah tu. Ya? Yeah? Uh, yang kita jemaah ladang ialah mazra'ah ataupun mazra'un pun sama maknanya sama mazra'un sama maknanya ladang atau isim makan kepada zara'ah mazra'atun juga maknanya ladang ha, tapi biasa Arab sebut mazra'atun ha, okey tambah ta marbutah tu tak ada apa-apa bukan merujuk ke itu muannas ke muzakkar tak tu uh, biasa perkataan dia berkembang begitu ya ada tambah ter, ada tidak ya ha, okey maqbarah apa makna maqbarah tu? Ha, pecahkan Min tu bukan huruf asal jadi huruf asalnya apa qaf ba ra qabara apa dia qabara qabira kubira ha dia jumpa lah. kubur lah kan ha kubur makbarah tempatnya itulah ha jadi istilah kita bahasa Melayu kubur kubur merujuk kepada tanah kubur tu arab dia tak kata kubur itu apa itu makbarah maknanya tanah kubur atau tempat berlakunya pe pengkebumian. Faham tak? Ya? Ha, jadi makbarah ialah kubur lah cakap kita. Ha, tapi kubur dalam bahasa Arab sebenarnya perbuatan dia kubur. Itu maknanya menanam lah ataupun mengkebumikan -men -men orang mati. Tempat orang mati dikebumikan dipanggil makbar. Atau ha, ditambah tambah botah jadi makbarah. Ya? Ha, Okey. Ha, ini ambil satu perkataan ini. Mazbalah. Okey. Zabalah. Ya? Okey, Zabala mungkin kita jangan jumpa, ya. Yeah? Okey, Zabala ni, apa namanya, Zabala ni sampah. Sampahlah, sampah lah, uh, sampah. sampah, yeah? ya. Uh, sampah, sampah, sampah apa namanya. Sampah buang kita tu, kan. Barang-barang uh, buangan tu, barang yang tak terpakai tu, dia panggil Zabala, kata Arab, ya. Yeah? Ha, uh, Okey, Mazbala maksud dia tempat sampah. Uh, tempat buang sampah lah, tempat sampah. Uh, jadi, merujuk kepada tong sampah mazbalah ni. Ha, tong sampah. Ataupun tu yang apa. Pusat pelupusan sampah tu yang besarlah. masbalah Mazbalah ke tu. Ha, tapi tu besar. Kalau kat rumah kita ada juga mazbalah. Tapi tong sampah. Ya, okay, ingat ya. Mazbalah. Mazbalah tong sampah. Sampah tu apa dia? Zibalah. Ataupun zabalah. Okey. Ya. Uh, wahakazah dan begitulah seterusnya. Perkataan-perkataan ya, yang lain lah. Isim makan wa isim zaman min al fa'li ghairu thulasi. Okey, ini perkembangan. Okey, tadi tu yang tiga huruf. Okey, selesai yang tiga huruf. Semuanya sama ada dua wazan saja. Maf'ilun atau maf'alun. Maf'ilun, maf'alun. Okey, ya. Yeah. Uh, mazbalun, mazbilun. Uh, jadi maf'alun, madribun, madrabun, majlisun, majlasun at ha, bergantunglah pilih salah satulah ya okey bagi yang empat huruf ha kan kita dah belajar sebelum ni ha, minggu lepas kita belajar isim maf'ul daripada empat huruf dulu lagi kita belajar isim fa'il ha lah tu iaitu semua ini bab dia panggil bab al eh, al istiqaq iaitu membina atau memetik eh, perkataan dari perkataan lain atau sesuatu perkataan itu bercerakin menjadi perkataan yang lebih uh, luas lagi. Kata dasarnya tiga huruf. Kataba. Kemudian dia beristiqah kepada katibun, maktubun, ya, maktabatun, wa ila akhiri. Ya, itu maknanya istiqah iaitu uh, pencerakinan perkataan. Okey, maka terbentuklah banyak perkataan dari satu perkataan. Ya, ada setengah perkataan Cukup kita tahu satu perkataan saja. Dengan kita tahu satu perkataan, kita akan tahu berpuluh-puluh perkataan yang lain. Ha, maka itu kita katakan bahasa Arab itu sebenarnya ada ruang untuk kita menjadikan ia bahasa yang mudah. Ha, Okey, ya. Yeah? Okey, tak apa. Jadi ini kita dah lihat contoh bagaimana ya perkataan itu ya, sebenarnya perkataan yang kita patut tahu dah maknanya. Ha, cuma oleh kerana kita tak tahu sarafnya, kita hilang punca bagaimana asal usul perkataan ya. Taib. Okey. Kalimah ha, isim zaman isim makan min al fi'l ghair thulathi. Taib. Unzur ila al qaidah. Yati isim zaman wal makan min ghair thulathi. Ma mana ghair thulathi? Ruba'i, khumasi, sudasi. Maksud ghair thulathi bukan tiga huruf, boleh sebut bukan tiga, maknanya empat lah. jangan sebut dua. Dua pun betul. Bukan sulasi juga. Tapi tak ada fi'il dalam bahasa Arab. Dua huruf. Fi'il dalam bahasa Arab bermula dengan tiga huruf. Okey. Ha, tiga huruf dah selesai kita bincang tadi. Adapun yang selepas tiga huruf. Empat, lima dan enam. Ini kita panggil rir sulasi. Yang bukan tiga huruf. Okey. Empat, lima dan enam huruf. Taib. Ala waznil mudarek ma'a ibdalil harfil mudarek miman madmumatan wa putihama qablal akhir. Ingat ha, Ingat tak? Yang ini Ustaz sebut sekali saja sehingga kita selesai tutup buku terus. Kita belajar sebelum ni isim maf'ul, isim maf'ul bab sebelum ini. Isim maf'ul bagi fi'il ghair sulasi ala wazn al mudari' ma ibdal harf al mudari' mim madmuma wa fi ma qabla al akhir. Sama seperti kita membina isim maf'ul. Kalau faham isim maf'ul pada minggu lepas, cara buatnya Maka samalah juga isim makan, isim zaman pada minggu ini. Cara nak buat isim zaman, isim makan, isim mafa'ul sama saja. Okey. Isim zaman, isim makan memang dah sama. Isim mafa'ul juga sama. Bagi fa'il-fa'il 4, 5 dan 6 huruf. Faham tak? Okey. Jadi, fa'il yang 4 huruf, lima huruf dan enam huruf, cara mencerakinkan isim zaman dan cara mencerakinkan ke arah isim maf'ul, kedua-duanya sama. Okey. Sama yang macam mana? Okey. Tengok fail mudaratnya. Ambil fail mudaratnya. Contoh kita sini. Ijtama'a. Okey. Ada yajtami'u. Okey. fail mudaratnya yajtami'u. Okey. Jadi cara nak buat isim makan, isim zaman, isim maf'ul apa dia? Tukarkan huruf mudhari'nya menjadi mim madmuh, mim ma. yang berbaris depan, mu tambah mu. Tukarkan ya tu jadi mu. Jadi mujtam. Ah ha, mujta. Kemudiannya bariskan ke atas, fathima qabla al-ahe futiha ma qabla bariskan ke atas. Maknanya baris ataslah. Huruf sebelah akhir di sini huruf mim. Jadi mujtama'u, mujtama'u. Okey. Ha, jadi mujtama'u maka jadilah dia isim maf'ul pun ya, isim maf'ul pun sahih, isim zaman pun benar, wa isim makan pun ah uh, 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 tepat. Jadi isim zaman, isim makan, isim maf'ul mujtama'u. Abang yang mana satu mujtama'u ni isim fa'il, isim maf'ul ke isim makan? Dua-dua betul. Tiga-tiga pun betul. Jadi, mojtama'u isim maf'ul. Mojtama'u juga isim zaman. Mojtama'u isim makan. Okey? Boleh faham? Jadi, isim zaman dan dalam ayatnya dengannya isim zaman dan isim makan dan isim maf'ul adalah wazan yang sama. Okey. Maka demikianlah kepada isim apa kata yang lain ya. Uh, mustaghfirun daripada ghafara ampun istaghfara minta ampun orang yang minta ampun kita panggil mustaghfir tempat minta ampun ialah mustaghfar ha, jadi isim makan isim zaman daripada istaghfara semuanya mustaghfarun okey ha, siapa tahu mana mustashfa okey syafa shin fa ali syafa maknanya menyembuhkan atas sembuh lah. Syafa. Kita buat fi'il yang enam huruf. Tambah alif sinta. Istashfa. Istashfa. mana ma istashfa? Syafa mana ma sembuh. Istashfa minta sembuh. Ghafara ampun. Istaghfara minta ampun. Syafa sembuh. Istaghfara minta sembuh. Mustaruf, uh, mustashfa ialah daripada siapa? iaitu tempat minta sembuh atau tempat mendapatkan rawatan untuk sembuh. Kita panggil mustashfa. Apa mana mustashfa dalam bahasa kita? Hmm, enam. Ya, hospital. Betul tak hospital ni tempat untuk mendapatkan rawatan atau tempat untuk nak sembuh? Ah, dari mana mustashfa itu? Ya, datang daripada perkataan syafa. Syafa tu fi'il madhi tiga huruf. Allahu syafi. Allah adalah yang menyembuhkan syafi isim fa'il daripada syafa. Nah, ha, syafa yashfi syafi isim ya, fa isim fa'il yang menyembuh, yang melakukan perbuatan. Syafa itu ialah Allah syafi. Okay. Kita sebelah sebagai hamba Allah, kita apa dia? Istashfa, minta sembuh. Berdoa, minta sembuh. Itu istashfa, minta. Tambah alif sinta, ada bermakna minta. Syafa sembuh, istashfa, minta sembuh. Aa. Perbuatan minta sembuh itu dilakukan oleh orang yang minta sembuh, isim fa'il. Yang mohon minta sembuh. Yang mohon, orang tu. Mustashfa fi. Ingat ya. Sebab isim fa'il huruf sebelum akhirnya baris bawah. Jadi kita baca mustashfi. Mana dia tu? Orang yang minta sembuh. Okey. Kalau baca mustashfa itu isim makan. Iaitu tempat orang minta sembuh. Ah ha, itu yang pergi mana? Hospital. Ha, kan ringkas jadi Hospital sedangkan mustashfa itu perkataan asal dia bukan makna bangunan hospital. Perkataan asal mustashfa ialah merujuk kepada perbuatan istashfa, orang datang berpusu-pusu ramai-ramai nak minta mendapatkan rawatan, jumpa doktor, nak ubat, nak cucuk dan sebagainya, maka kita panggil itu adalah tempat orang datang minta rawatan. Maka jadilah tempat itu namanya mustashfa. Maka terkenal sampai ke hari ini, sebangunan tempat orang datang mendapatkan rawatan dipanggil mustajbah. Yang kita terjemahkan hari ini sebagai hospital. Nampak ya? Eh? Ah, Super tadi juga perkataan darosah, belajar. Kita pergi belajar ramai-ramai, pergi satu tempat. Tempat kita datang belajar itu kita panggil madrasun atau madrasatun. Mana, mana madrasatun? Tempat belajar. Dan akhirnya tempat belajar itu didirikan bangunan. Buatlah tangga, buat pejabat semua. Jadilah dia sekolah. Kesemuanya itu kita panggil tempat belajar. Tempat menuntut ilmu. Itu dia panggil madrasun. Tempat berlakunya perbuatan darasa. Demikian juga sajadah, sujud. Orang datang masjid nak buat apa? Mesti solatnya. Solat mesti sujud. Datang ke masjid untuk sujud. Kan? Aa, jadi masjid ialah daripada sajadah, yasjudu. Yasjudu Masjidun. Masjidun mana mana masjidun? Tempat orang sujud. Ramai orang datang sujud. Datang sujud. Datang sujud. Maka kita panggil tempat itu tempat sujud. Lalu didirikan bangunan. Ha, selesalah kita sujud dengan sejadah, dengan kapek, apa semuanya. Maka siaplah satu bangunan. Nama bangunan itu ialah masjid. Mana mana masjid? Tempat sujud. Ha, Okey. Fahim tu hatalan? Indahnya bahasa Arab? cukup indah. Ha, kalau dia katakan senang ke? Nampak-nampak kalau macam ni boleh senang lah kan? Ha, jadi insyaAllah kita boleh jadikan bahasa Arab sebagai bahasa yang mudah. Jika kita betul cara belajar dan memahami perkataannya. Tidak susah untuk kita memahami perkataan-perkataan dalam bahasa Arab. Sebab perkataan dia tiga huruf saja. Dia tiga huruf saja. Adalah yang empat huruf macam kita jumpa sebelum ini. Tapi itu hanya apa? Satu dua persen saja. Yang lain semuanya tiga huruf. Cuma yang jumpa panjang-panjang tu mustajpa. Mana tiga huruf? Tak kata tiga huruf? Tak lah. Mustajpa panjang. Enam tujuh huruf. Yang panjang-panjang tu apa? Bunganya. Hiasannya. Ha, kalau kita tahu makna huruf yang panjang-panjang. Itu Min tu mana apa. Baris ke bawah tu apa. Sintet tu baris apa. Kita akan dapat selesaikan makna ataupun vocabulary dalam bahasa Arab insyaallah bahasa Arab menjadi bahasa kita yang boleh kita fahami ya ah ha. okey ah uh, syukran ah uh, uh, ala husni mutaba'atikum wa jazakumullahu khairal jaza wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh